bersama saya lagi dalam Alright Nova Channel terbaik dan menarik untuk kita tonton video ini sahabat-sahabat semua. Ya, apabila Dewan Rakyat menjadi panas, ya, apabila hari ini Muhyiddin Yassin atau lebih dikenali sebagai Abakau COW yang mengatakan kerajaan hari ini gagal. Katanya rakyat tidak berpuas hati dengan kerajaan hari ini karena gagal menyelesaikan banyak perkara. Itulah dakwaan yang diberikan. oleh oleh muhyiddin ataupun abakau ini sahabat-sahabat semua. Namun yang lebih mengejutkan adalah jawapan genius, jawapan padu daripada YB Rafizi Ramli sehingga akhirnya abakau ini terbalun, diskolakan, ditempelak dan duduk ter uh, terdiam seperti membuat gunung sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa membuang masa, semakan kita untuk mendengar dan juga men melihat video ini. Yang baru saja berlaku ya sebentar tadi, sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa buang masa, mari kita bersama-sama ya untuk uh, melihat bersama video ini, sahabat-sahabatku. Cerita Haji Mahadin bin Mahadi Muhammad Yasin Pago. Datuk tuh soalan saya soalan say soal nombor dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Yang Dipertua, terima kasih Pagoh. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, kuasa melulus projek di bawah perbelanjaan pembangunan terletak di bawah kuasa Kementerian Ekonomi. Dahulunya dipanggil unit perancang ekonomi tetapi sebelum ini unit perancang ekonomi adalah di bawah Jabatan Perdana Menteri. <tuh> selepas uh, pentadbiran ini mengambil alih dan uh, penyusunan semula kementerian-kementerian, uh, kementerian ekonomi kini bertanggungjawab dalam aspek kelulusan projek DE termasuk urusan penapisan dan penilaian, menetapkan skop dan akhirnya menetapkan kos uh, serta ceiling uh, peruntukan projek-projek DE selepas ia telah dinilai dan diluluskan dan ditetapkan kosnya di Kementerian Ekonomi barulah projek itu akan ke peringkat perolehan dan Kementerian Kewangan pula selepas itu bertanggungjawab dalam urusan perolehan dan penyediaan aliran tunai tahunan berdasarkan kelulusan yang telah diberikan oleh Kementerian Ekonomi Projek-projek DE yang diluluskan oleh Kementerian Ekonomi akan dilaksanakan oleh kementerian berdasarkan peranan dan fungsi masing-masing dan di akhir uh, proses ini pemantauan projek pula akan dijalankan oleh unit penyelarasan pelaksanaan ataupun ICU yang terletak di bawah Jabatan Perdana Menteri. Mekanisme yang diwujudkan dengan tiga uh, bidang kuasa yang berbeza ini adalah untuk memastikan elemen semak dan imbang uh, diamalkan dalam kelulusan dan pelaksanaan projek-projek di Terima kasih Puan Deputera. Terima kasih Mbak Mbak Menteri. Di, <coughs> di atas penjelasan tadi, saya fikir tujuannya tidak lain dan tidak bukan untuk meningkatkan keberkesanan. Urusan-urusan uh, yang berkaitan dengan pembangunan dan kewangan. Cuma apa yang saya ingin tanya ialah Sudah setahun uh, kerajaan ini ditubuhkan Tapi nampaknya di kalangan rakyat Malahan penganalisis ekonomi pun masih belum yakin Tentang proses pemulihan ekonomi negara uh, setakat ini Malahan ada yang mengatakan gagal jadi satu daripada sebabnya ialah jawatan Menteri Keuangan itu yang disandang oleh Perdana Menteri. Di sini pun pernah disuarakan supaya diasingkan. Jadi saya nak tanya yang Bapak Menteri bersetuju tak? Sudah sampai masanya supaya Amat Muhammad, Perdana Menteri melantik seorang Menteri Keuangan sepenuh masa. Mungkin yang Muhammad dilantik sebagai Menteri Keuangan. Terima kasih. Bagus. Um, Puan Yang Dipertua saya tak nampak macam mana soalan tambahan itu berkaitan dengan soalan asal soalan asal tanya bidang kuasa projek DE tapi soalan tambahan ialah soalan uh, politik lah tapi tak apa saya boleh jawab eh. saya tak bersetuju uh, yang, berhormat, uh, yang berhormat paguh, Eh. kerana kalau kita lihat kepada pemulihan ekonomi negara kan, uh, masalah yang sebelum ini ditinggalkan oleh pentadbiran-pentadbiran yang dahulu Ialah masalah-masalah struktur Masalah struktur ini termasuklah soal uh, penglibatan uh, aktiviti ekonomi kita Di dalam aktiviti-aktiviti yang bernilai tinggi Kita juga perlukan uh, industri dan juga dengan izin growth narrative yang bagus Kemudian kita juga ada masalah dari segi pasaran buruh kita. Bila kali terakhir kerajaan sebelum ini benar-benar menumpukan kepada reformasi pasaran buruh? Bila kali terakhir kita benar-benar berbincang mengenai gaji? Bila kali terakhir kita benar-benar berbincang mengenai bentuk-bentuk pekerjaan yang menawarkan gaji yang lebih tinggi? Jadi tugas Kementerian Kewangan Tanggungjawabnya adalah fiskal, iaitu menguruskan aliran tunai, kutipan cukai dan juga perolehan dan perbelanjaan. Bidang kuasa sebelum ini yang ada dari segi menstrukturkan ekonomi itu bidang kuasa di bawah unit perancang ekonomi yang sebelum ini berada di bawah pagu. Semasa pagu turut menjadi Perdana Menteri. Jadi kalau dikatakan bagaimana kita nak uh, uh, merungkai dan memulihkan ekonomi ini bukan tugas kementerian atau menteri kewangan semata-mata. Semata ini tugas bersama semua jemaah menteri yang ada. Kerana bidang kuasa mengenai reformasi pasaran buruh adalah yang berkaitan ya. dengan Kementerian Ekonomi Ijab dan Andri. juga dengan uh, Kementerian Sumber Manusia. Yang berkaitan dengan memastikan industri kita ini naik ke tahap yang lebih baik adalah tanggungjawab menteri MITI contohnya. Untuk memastikan ada bidang-bidang baru yang boleh menjadi enjin pertumbuhan baru, itu termasuk bidang kuasa di bawah Kementerian Ekonomi, di bawah NRECC, di bawah KKD dan yang lain-lain. Kerana sebenarnya bidang kuasa Menteri Kewangan adalah untuk menguruskan soal fiskal. Pandangan saya, Taguh Itulah silapnya sebelum ini. Kerana Perdana Menteri memusatkan semuanya kepada dia. Jadi dia tak sempat buat. Jadi sekarang ini dari segi pecahan kerjanya, uh, sebahagian besar dari segi perancangan pelan ekonomi dan dasar sederhana dan jangka masa panjang ditentukan oleh Kementerian Ekonomi. Kemudian pelaksanaan itu diusahakan bersama dengan kementerian-kementerian yang memang ada mandat dan tanggungjawab itu dan urusan dari segi tata kelola kerana menteri kewangan bertanggungjawab memastikan proses perolehan itu benar-benar telus sebab itu pandangan saya tokoh yang paling baik untuk menjadi menteri kewangan ialah perdana menteri ya oh kerana siapa oh. siapa Siapa yang paling ada tanggungjawab paling besar untuk memastikan tata kelola perolehan untuk mengelakkan Ubah Seperti lah. yang berlaku sebelum ini seperti yang kita pernah tahu ada kawan-kawan Jana Wibawa di sebelah sana. Allah. Kalau contohnya, kalau contohnya puan yang di kalau contohnya, hebatlah menteri. Sama ada uh, senator uh, Menteri Miti menjadi Menteri Kewangan. Kalau contohnya yang berhormat Kapit jadi Menteri Kewangan. Contohnya eh. Dari segi kuasa dan juga pengaruh politik kami dikira junior. Kalau ada yang cucuk sana, cucuk sini, akhirnya lobinya itu akan tetap pergi kepada Perdana Menteri dan paguh sedia maklum tentang ini. Benda ini saya pasti inilah yang berlaku sebelum ini. Jadi akhirnya apabila tugas untuk memulihkan ekonomi ini dari segi perancangan, pelaksanaan diagihkan kepada kementerian masing-masing dan oi dengarlah. Puan yang dipertua dan rakyat tengok dia tanya soalan politik. Dia tak nak dengar. Bila kita bagi jawapan yang dia tak nak dengar kerana dia malu, dia buat bising. Jawapan panas menteri Baik, mantap eh. mantap Ringkas dan saya nak tutup ya, begini puan yang di pertua saya nak tutup begini eh dekat mana pagoh yang kata ekonomi tidak pulih ya yeah. saya nak tanya balik kepada pagoh semasa pagoh dan perikatan nasional jadi kerajaan 33 bulan pernahkah ada tiga suku berturut-turut yang ada pertumbuhan ekonomi dari satu suku ke satu suku, pernah ada tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak pernah ada. On record tak ada. Ini kali pertama sejak bertahun-tahun yang banyak. kita menyaksikan bahawa pertumbuhan ekonomi negara dari satu suku ke satu suku berlaku dalam tiga suku berturut-turut yang tak pernah berlaku kemiskinan paling rendah kenaikan gaji lebih tinggi daripada sebelum ini pertumbuhan ekonomi momentum baik inflasi paling rendah jadi dekat bahagian mana pakhu yang kata bahawa rakyat tidak ada keyakinan sedangkan kita lihat sedikit demi sedikit keyakinan itu telah pulih termasuklah juga dengan kemasukan pelaburan-pelaburan. Kalau pagoh dan perikatan nasional tak yakin tak apa tapi jangan salah gunakan dan menunggang nama rakyat dan pelabur-pelabur lain. Terima kasih. Mantap, mantap menteri. Mantap menteri. Uh, Kuala Selangor. Terima kasih. Terima kasih timbalan yang dip Ketua. Terima kasih menteri. Mantap jawapan tadi. Ini jawapan ini soalan yang soalan tambahan seterusnya. Soalan seterusnya, Menteri. Ya, um, dalam komitmen Menteri Kewangan untuk menurunkan defisit fiskal, ya untuk tahun depan 43 dan 5 tahun 5%, 3% KDNK, dan sementara itu berani membawa membawa satu budget ya, yang mengembang, expansion dari budget bermaksud uh, tidak kurang juga kita berbelanja persoalan yang menjadi khawatir adalah pada waktu yang sama ya cabaran global the global headwinds dengan izin juga satu yang mencabar contohnya the geopolitical peperangan Ukraine Rusia ya yeah. sedikit slowing down of China's economy juga Gaza Palestin Apa yang mustahak menteri yang nak saya tanya apakah apakah langkah-langkah yang dapat memberikan rakyat mampu memantau pelaksanaan bajet 2024 ini yang dulunya ada tak silap saya satu mekanisme laksana idea untuk membawa pantau laksana satu dataset ya yang dibawa dalam bentuknya sama ada periodikal atau selanjar berterusan supaya pelaksanaan bajet kali ini benar-benar dapat dipacu dengan kebertanggungjawab itu terus langsung dapat dipantau oleh rakyat. Terima kasih uh, menteri tolong berikan pencerahan. Terima kasih yang di Terima kasih Kuala Selangor. Ringkaskan jawapan ya. Dia bergantung Kuala Selangor sebenarnya kesan dan limpahan daripada sesuatu perancangan ekonomi kerajaan. Contohnya belanjawan yang ditetapkan. Kan. Kesannya itu dirasai uh, berbeza-beza mengikut peringkat dan kumpulan-kumpulan. Jadi kumpulan yang paling besar yang pada pandangan saya akan akan menjadi pemegang taruh stakeholder Yang paling besar adalah rakyat biasa, keluarga biasa. Dan apabila kerajaan melaksanakan penyasaran subsidi, dan itu akan melibatkan bentuk-bentuk pindahan tunai kepada keluarga-keluarga, saya ingat kita tidak perlukan laporan pun, kerana dari segi ketelusan maklumat siapa yang dapat berapa, itu akan dilaksanakan melalui padu setiap keluarga dan setiap rakyat boleh melihat sebenarnya berapa pendapatan dia, berapa tanggungan dia dan kenapa dia layak atau tidak layak, berapa bantuan dia dapat dan sebagainya. Itu bagi saya akan meliputi pemegang taruh yang paling besar dalam negara kita. Jadi, dia boleh nampak sebenarnya perbezaan itu. Bagi pemegang taruh yang lain termasuklah pelabur, pemain industri dan sebagainya, saya ingat angka-angka ekonomi yang kita tumpukan ini, inilah yang juga akan menjadi petanda. Dan tumpuan di peringkat kerajaan ialah memastikan kita merakyatkan data-data ini. Sebab itu open dosum itu penting supaya rakyat mula bercakap dan menilai prestasi ekonomi. Bukan ambil saja, dia boleh tengok quarter on quarter macam mana, year on year, industri mana dan insya-Allah bila kita teruskan dengan lebih banyak penerbitan data-data contohnya yang melibatkan statistik gaji dan upah itu akan dapat dilihat terus bagaimana perancangan ekonomi itu dapat dirasa dan rakyat sendiri boleh membandingkan sama ada industrinya itu tumbuh dengan baik gajinya naik dan sebagainya pandangan saya itu lebih baik dari segi pelaporan dan pemantauan dari berbeza dengan kalau kita duk banding dan duk lapor sama kita. Pemegang taruh yang paling besar ialah rakyat. Dan maka maklumat dan data dan kesan ini mestilah dirasakan oleh rakyat. Terima kasih. Saya jemput Tuan Wong Cheng, Subang. Terima kasih Tuan Speaker. Soalan saya nombor tiga. Alright guys. So, itu dia sebentar tadi. ya Begitu menarik untuk kita dengar jawapan daripada... YB Rafizi Ramli apabila soalan yang dikemukakan oleh Abakau ya soalan berbunyi politik sebenarnya uh, lain daripada soalan asal ya lalu mahu menyerang konon Datu Seri Anwar Ibrahim akhirnya ya Datu uh, YB Rafizi Ramli pula memberi pembongkaran pendedahan ya dan memalukan sehingga duduk terdiam sahabat-sahabat semua Abakau ini uh, itulah jangan bermain api ya kalau Uh, sendiri itu tidak tahan ataupun hanya menggunakan nama rakyat itu untuk untuk menjadi sandaran akhirnya diri sendiri kena ya apabila YB Rafizi Ramli memberikan ya pencerahan uh, jawapan yang begitu baik sekali jadi terima kasih sahabat-sahabat semua sahabat, sahabat, sekiranya anda memberikan sebarang komen anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen tapi ingat komen dengan cara berhemah jadi sekali lagi terima kasih sampai di sini saja izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan takpapun kangkap dua tahun keinginan dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekian saja daripada Orang Nampak Channel, sampai kita berjumpa lagi. Bye bye.